Pengurus Kuat Angkat Berat Kebangsaan Amirul Hamizan Ibrahim menggesa Majlis Sukan Negara MSN untuk kembali menyelaraikan angkat berat sebagai sebahagian daripada sukan teras kebangsaan. Beliau yang ditemui sebaik tiba bersama skuad angkat berat di KLIA 2 awal pagi tadi berkata, jika tidak ia akan menjadi kerugian buat negara dan dikhawatiri segala program pembangunan di negeri akan menjadi sia-sia. Dua atlet kebangsaan Azroy Hazal Wafi Izhar Ahmad dan Muhammad Aznil Buidin mencipta sejarah meraih emas pertama dan kedua masing-masing dalam kategori 56kg dengan jumlah angkatan 261kg dan 62kg selepas membuat angkatan keseluruhan 288kg masing-masing 126kg bagi acara snatch dan 162kg bagi acara clean and jerk pada Temasya Sukan Commonwealth di Gold Coast. Sebelum ini, Menteri Belia dan Sukan Khairi Jamaluddin Abu Bakar dan Lembaga Pengurus MSN memutuskan untuk menggugurkan angkat berat daripada program sukan teras berikutan timbul isu penyalahgunaan bahan terlarang.